이러네. 오이, 뭐, 끄러. 나 쓰기! 간조! 간조! 간조, 간조! 일상, 일상! 일상, 일상! 일상, 일상! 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 기껏 katanya tuh gede lah ini. Ayo. Ikan yang itu loh, mau jaki yang poleng itu loh mah. Cakal. Cite. Ada. Cakal yang poleng itu. Itu berarti. Apa? Cakal yang poleng itu. Tarik rekornya, Pak. Awas. Ya kan? Cakal yang poleng itu, Mas. Ya. Ya, mantap, Cok. Mantap.